Fi Zilal Quran, karya Syahid Said Qutb, diterjemah bahasa oleh Datuk Yusof Zaki. Semoga Allah memberkati dan merahmati mereka, ruh-ruh mereka. Tafsiran ayat-ayat 28 hingga ayat 30. Bismillahirrahmanirrahim. Janganlah orang-orang yang beriman mengambil orang-orang kafir selaku sahabat-sahabat setia dengan membelakangi orang-orang yang beriman. Dan sesiapa yang berbuat demikian, maka ia tidak mempunyai apa-apa hubungan dengan Allah sedikit pun, kecuali kerana kamu hendak menjaga keselamatan dari sesuatu yang ditakuti dari mereka. Dan Allah mengingatkan dirinya pada kamu dan kepada Allah tempat kembali. Ayat 28. Katakanlah, jika kamu sembunyikan apa yang tersimpan di dalam dada kamu atau kamu nyatakannya, maka Allah tetap mengetahuinya. Dan Allah mengetahui segala apa yang ada di langit dan segala apa yang ada di bumi. Dan Allah Maha berkuasa di atas segala sesuatu. Ayat 29. Pada hari setiap orang dapati segala kebajikan yang telah dilakukannya dibawa di hadapannya, begitu juga segala kejahatan yang telah dilakukannya. Dia berangan-angan andainya wujud di antara dia dan hari itu satu masa yang amat jauh. Dan Allah mengingatkan dirinya pada kamu. Dan Allah Maha Penyayang terhadap para hamba-Nya. Ayat 30. Di dalam ayat yang silam, Al-Quran merangsangkan kesedaran bahawa seluruh urusan itu di tangan kudrat Allah. Seluruh kekuatan adalah milik Allah. Seluruh teraju pentadbiran dipegang oleh Allah. Dan seluruh punca rezeki di tangan kemurahan Allah. Oleh itu, apakah artinya orang yang beriman bersahabat dengan musuh-musuh Allah? Dalam sebuah hati tidak mungkin terkumpul keimanan kepada Allah dan persahabatan setia dengan musuh-musuh Allah yang enggan berhakimkan kitab Allah apabila mereka diserukan berbuat demikian. Oleh sebab itulah Al-Quran memberi amaran yang sekeras-kerasnya ini, di mana ia dengan tegas menjelaskan keluarnya seseorang Muslim itu dari keislamannya apabila ia bersahabat setia dengan orang-orang kafir yang tidak reda berhakimkan kitab Allah di dalam kehidupan mereka, sama ada persahabatan setia itu dengan hubungan kasih mesra dalam hati, atau dengan menolong mereka, atau dengan meminta pertolongan dari mereka. Saya ulang lagi. Oleh sebab itu, Al-Quran memberi amaran yang sekeras-kerasnya, di mana ia dengan tegas menjelaskan keluarnya seseorang Muslim itu dari keislamannya apabila ia bersahabat setia dengan orang-orang kafir yang tidak reda berhakimkan kitab Allah di dalam kehidupan mereka, sama ada persahabatan setia itu dengan hubungan kasih mesra dalam hati, atau dengan menolong mereka, atau dengan meminta pertolongan dari mereka. Hukum bersahabat setia dengan orang kafir. Bismillahirrahmanirrahim. Janganlah orang-orang yang beriman mengambil orang-orang kafir selaku sahabat-sahabat setia dengan membelakangi orang-orang yang beriman. Dan sesiapa yang berbuat demikian,
maka ia tidak mempunyai apa-apa hubungan dengan Allah sedikit pun. Ayat 28. Demikianlah dia tidak ada apa-apa hubungan dan bersangkut paut dengan Allah. Tidak ada apa-apa hubungan agama dan akidah. Tidak ada apa-apa pertalian dan naungan. Malah dia jauh dari Allah dan putus segala hubungannya dengan Allah. Takiyah yang dibenarkan. Perbuatan takiyah atau berlagak berpura-pura melaku sesuatu pada zahir kerana menjaga keselamatan diri hanya dibenarkan pada mereka yang takut di setengah-setengah negeri dan di waktu-waktu yang tertentu sahaja. Tetapi hendaklah takiyah ini berupa takiyah lisan sahaja, bukannya takiyah kasih mesra dan kesetiaan di hati, dan bukan pula kesetiaan dalam bentuk amalan dan tindakan. Ujar Ibnu Abbas radhiyallahu an, takiyah itu bukannya dengan tindakan tetapi hanya dengan lisan. Oleh itu tidak termasuk di dalam takiyah yang dibenar syarak mengadakan hubungan yang mesra di antara orang-orang yang beriman dengan orang-orang yang kafir, iaitu orang yang tidak reda berhakimkan kepada kitab Allah di dalam urusan kehidupan umumnya, sebagaimana difahamkan oleh ayat ini secara tidak langsung dan oleh ayat lain di tempat yang lain di dalam surah ini secara terus terang. Begitu juga ia tidak termasuk dalam takiyah yang dibenarkan syarak orang-orang yang beriman mengadakan usaha kerjasama dan saling bantu-membantu dengan orang kafir secara amali dan apa bentuk sekalipun atas nama takiyah. Tipu hailah yang seperti ini tidak harus dilakukan ke atas Allah. Oleh sebab perkara yang seumpama ini diserahkan kepada hati nurani dan kepada ketakwaan seseorang dan ketakutannya kepada Allah yang Maha mengetahui segala rahsia yang gaib, maka ancaman berikut mengandungi peringatan kepada para mukminin supaya berwaspada terhadap kemurkaan Allah. Dan peringatan ini disampaikan dengan ungkapan yang amat menarik. Bismillahirrahmanirrahim. Dan Allah mengingatkan dirinya pada kamu dan kepada Allah tempat kembali. Ayat 28. Kemudian ayat yang berikut terus memberi peringatan dan mencubit hati manusia dan menyedarkan mereka bahawa Allah sentiasa melihat dan mereka dan ilmu Allah mengikut segala gerak-geri mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Katakanlah, jika kamu sembunyikan apa yang tersimpan di dalam dada kamu atau kamu nyatakannya, maka Allah tetap mengetahuinya. Dan Allah mengetahui segala apa yang ada di langit dan segala apa yang ada di bumi. Dan Allah Maha berkuasa di atas segala sesuatu. Ayat 29. Ayat ini menekankan lagi peringatan dan ancaman, menguatkan lagi pemberangsangan supaya takut kepada Allah dan menjaga keselamatan diri dari terdedah kepada kemurkaan Allah yang berasaskan ilmu dan kudratnya. Oleh itu, tiada tempat perlindungan dan tiada pertolongan yang dapat menyelamatkan seseorang dari kemurkaannya. Kemudian ayat yang berikut selangkah lagi menyambung peringatan dan mencubit hati dengan membawa hari kiamat yang ditakuti, di mana tiada satu amalan dan satu niat pun yang terlepas dari hisab, dan di mana setiap orang akan menghadapinya dengan seluruh tabung simpanan amalannya. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari setiap orang dapati segala kebajikan yang telah dilakukannya dibawa di hadapannya. Begitu juga segala kejahatan yang telah dilakukannya. Dia berangan-angan andainya wujud di antara dia dan hari itu satu masa yang amat jauh. Ayat 30. Ini adalah satu
persemukaan yang menutup segala jalan kepada hati manusia. Ia mengepungkannya dengan tabung amalannya yang baik dan jahat, dan ia menggambarkan keadaan dirinya ketika dia berdepan dengan tabung amalan ini, di mana dia berangan-angan, tetapi sayang kini bukan masa berangan-angan, andainya wujud di antara dia dan amalan-amalannya yang jahat itu yang telah dilakukannya itu suatu masa yang amat jauh, atau wujud di antara dia dengan hari kiamat itu masa yang amat jauh. Sedangkan hari itu terus menghadapinya dan memegang lehernya, dan masa itu bukan lagi masa menyelamatkan diri dan bukan lagi masa lari. Kemudian ayat yang berikut menyambung serangan ke atas hati manusia. Ia mengulangi amaran Allah Subhanahu Wa Taala yang mengingatkan dirinya kepada manusia, dan Allah mengingatkan dirinya kepada kamu. Kemudian Allah mengingatkan rahmatnya kepada mereka di dalam amaran ini dan mengingatkan bahawa peluang masih terbuka dan belum luput waktunya. Dan Allah yang Maha Penyayang terhadap para hamba-Nya. Penghujung ayat 30. Dan di antara bukti kesayangan Allah ialah Dia memberi amaran dan peringatan ini, dan inilah bukti bahawa Allah mahukan kebajikan dan rahmat pada para hamba-Nya. Islam melarang hubungan setia kawan dengan orang-orang kafir. Penerangan besar-besaran ini yang telah menggunakan berbagai-bagai singgungan, saranan, gaya pengungkapan dan isyarat membayangkan wujudnya keadaan yang berbahaya yang berlaku di dalam masyarakat muslimin kerana terjalin hubungan-hubungan baik di antara individu-individu dari kemah muslimin dengan kaum kerabat, sahabat handai dan ejen-ejen mereka di Mekah yang terdiri dari orang-orang musyrikin, dan hubungan mereka di Madinah dengan kaum Yahudi di bawah motif hubungan kekeluargaan atau perniagaan. Sedangkan Islam mahu membangunkan asas masyarakat Islam yang baru itu di atas asas akidah semata-mata dan di atas asas sistem hidup yang lahir dari akidah ini. Itulah matlamat yang membuat Islam sama sekali tidak membenarkan sikap yang goyah dan terumbang-ambing itu. Penerangan besar-besaran ini juga membayangkan bagaimana perlunya hati manusia berusaha setiap waktu untuk membebaskan dirinya dari ikatan-ikatan hubungan ini dan pulang ke jalan Allah dan berpegang teguh dengan sistem hidup yang diatur olehnya. Islam tidak melarang orang-orang Islam bermuamalah dengan baik terhadap mereka yang tidak memerangi agamanya walaupun mereka berpegang dengan agama yang lain dari agamanya. Tetapi persahabatan setia itu ada sesuatu hubungan yang lain dari muamalah yang baik. Kerana persahabatan setia itu suatu hubungan mesra dan tolong-menolong satu sama lain. Dan hubungan sedemikian tidak mungkin wujud dalam hati mukmin yang sebenar, melainkan terhadap sesama orang-orang yang beriman, yang sama-sama mempunyai pertalian dengan Allah dan sama-sama tunduk pada sistem hidup yang diatur oleh Allah dan sama-sama berhakimkan kitab Allah dengan penuh ketaatan dan kepatuhan. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ya mukallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Allahumma ya mukallibal qulub tsabbit qalbi ala ta'atik. Ya Allah, Tuhan yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hati kami di dalam agama-Mu. Ya Allah, Tuhan yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hati kami kepada kesetiaan-Mu.